Pelantikan anggota Perbadanan Stadium Malaysia yang baru bagi sesi 2023 sehingga 2025 yang diketuai oleh Datuk Gerald Hans Isaac telah jelas dengan hala tuju terkini PSM yang diumumkan KBS, iaitu untuk menekankan berkenaan pengurusan fasiliti, tadbir urus korporat serta untuk memastikan segala perancangan merayatkan fasiliti PSM dapat dilaksanakan dengan sebaiknya. Perbadanan Stadium kali ini dipimpin oleh Datuk Gerald Hans Isaac yang mempunyai pengalaman dalam FINAS, FNB dan dah lama dalam bidang entertainment, hiburan. Kita juga telah melantik timbalan pengerusi iaitu Datin Anita Azrina Abdul Aziz, iaitu pengurus besar kanan komunikasi strategik kumpulan Petronas. Okay. Petronas merupakan sponsor utama banyak sukan yang dipimpin oleh Majlis Sukan Negara. Jadi pimpinan Datin Anita sangat diperlukan untuk membantu kita dalam PSM. Kita juga ada Datuk Sri Windsor Paul John, Setiausaha Agong AFC, okay, Konfederasi Bola Sepak Asia, yang akan memainkan peranan terutamanya dalam aktiviti-aktiviti bola sepak stadium. Kita punya stadium jadi world class. Itu sebab Datuk Sri Windsor, pengalaman beliau sangat penting untuk kita lah. Kemudiannya kita ada Encik Aaron Sharma, pengasas Skill Up Malaysia, yang mempunyai pengalaman dan kita nak beliau bantu kita especially dalam isu digitalization services dekat sini. Encik Zahir Kelvin Ong Abdullah, pengarah eksekutif Venus Asset Segera Bahad, juga mempunyai pengalaman dalam media dan host untuk Money Matters. Jadi beliau juga ada pengalaman dalam acara sukan, penganjuran acara sukan. Jadi ini merupakan golongan yang telah dipilih untuk menerajui Perbadanan Stadium Malaysia. Saya berharap dengan adanya kemasukan ahli-ahli korporat seperti ini, kita akan bawa the best of public service dengan private sector punya pengalaman untuk kita majukan Perbadanan Stadium Malaysia.